girls, nice boys. Okay. Okay, get me girl. Wow. Dapat ni mana? Dapat ni mana? Ada bukti. Wow. Apa ni dapat extra satu? Abang buat apa tadi? Abang tak nangis ke? Nampaklah gaya. Dah besar lah tanya. Kena cakap awaknya kan? Cakap saya tak nangis. Betul kan? Kilah langkah. Jumpa dentist dia nangis kan? Kilah. Ingat tak kilah hari tu? That was different. I'm going to help you. Yelah. Zafran pun cabut juga. Tok Wan tak masak nasi ya. Nasi malam ada dekat kat rumah orang. Tiup. Tiup, tiup. Acang. Okay, goodbye. Okay. Bye. Bye. Ajar sini, ajar sini. Oh, apaan? Mana ada anak pun yang ketawa. Ui. Apaan? Banyaknya. Banyak berapa dah? 20. Apa tembak apa? Tembak lampu. It's like shooting in the blood. Ha, apa nak tembak? Pum, pum, pum. Siapa kena? Mua, kena kita buat apa? Apa? Jauh, kandil tu, jauh. Eh, kuat ni. Apa yang kuat ni? Zafran kuat ni. Apa nak tengok? Apa nak tengok? Apa tu? Kan janganlah pusing-pusing. Oh my god, you almost caught that. Kaput dah. Mulut dia.